Hello, hi, hi, hi. Okay, so jom kita make up apa? Hai Zainawati. Okay, muka kita kita dah pun cuci. Okay, Bella nak nak lah tadi Bella mandi dulu. Okay, so kita dah cuci muka pakai elegant punya pencuci Jeju cleanser. Sorry, duduk lambat Bella. Okay, so jom kita prep muka dulu hampa. Macam biasa sebelum make up. Okay, so Bella akan spray dulu muka Bella hampa. Ni Bella baru lepas cuci muka. Okay, pakai Jeju cleanser cuci muka memang jadi cerah tak kulit kita. Nampak lebih cerah, nampak lebih bersih. Nah, hampa sat. Hidung gatal eh. Okay. Okay, so Bella spray dulu muka Bella macam ni. Ha, jangan risau. Kalau rasa macam banyaknya Bella spray, dah hampa. Dia akan serak macam tu. Okay, lepas tu hampa sapu dekat kulit hampa. Ah, okay. Akak sayang Kak Bella, terima kasih. Spray tu Kak jual-jual. Nak tengok katalog lamp, boleh tekan link di bio sayang. Okay, so Bella akan tekap je muka macam tu. Okay, dia bila pakai dandan, kulit kita akan terus lebih moist. Kita boleh rasa serta-merta. Bukan kata kita tak rasa tau. Lepas-lepas tu dia terus rasa, eh, lebih lembut ni. Okay, so Bella akan spray dua kali. Yang ni terpulang lah. Kalau hampa suka spray sekali, spray sekali pun cukup untuk kata kita jimat ke apa. Macam Bella dua kali. Tak tahu siapa ni, patient aku suka. Patient. Okay, so Bella dek-dek-dek tekan-tekan macam tu. Okay, so untuk siapa yang nak beli spray ni, boleh dapat dekat agent-agent Bella. Atau beli je dekat WhatsApp pula. Guardian, cakap siapa. Guardian. Beli kat Guardian. Sekejap dia pun cari waksa tak ada. Mampus aku. Guardian RM29.9 kupang. Atau boleh beli dengan agent-agent kita. Biasa lah dia nak tumbuh jerawat. Biar dia tumbuh. Baik pergi kat dia. Okay, bila tumbuh dia terletak harganya. Haa. Apa tengok berapa hari nak kecut. Hak ni tumbuh hari tu kecut dah tak ada. Haa tu. Tak ada dah. Mati dah. Jangan risau, tumbuh jerawat tak apa normal je. Cuma janganlah jerawat tu tumbuh sampai lebih sampai 3-4 biji. Kan banyak sangat. Lepas tu tumbuh jenis siski sebesar-besar tu kan. Kita risaulah. Macam ni biasalah kak no, tumbuh jerawat. Tapi kita boleh kawal lah. Tak ada lah jadi teruk, tak ada lah jadi parut, tak ada jadi besar-besar apa semua. Dia cepat mati. Pakai argania. Apa tengok lah, okay. Kita tengok berapa hari dia nak mampu. Okay. Kita pakai je argania moisturizer. Hai Mia Termizi. Hai, assalamualaikum. Okay, sapu je kat skin macam ni. Nampak? Dia senang gila nak sapu. Moist je kulit kita. Bella kening cukup ke tak? Tak, saya tak cukup ke. Kening saya memang lagu ni siap sambung lagi. Kening jenis sambung tapi sambung hak jenis halus-halus gitu je. Tak nampak sangat pun. Jenis tu. Lepas tu kening saya ni jenis tak apa nak sambung. Belah ni pun jadi ni sikit. Tak cukup kak. Okay, so kita sapu dia. Tapi kening Bella tak tebal sangat lah. Dia ada bulu tapi tak tebal. Macam mana nak edit agent Bella? Boleh WhatsApp sayang. Dia pun tanya, Bella tak ada eye bag, tak ada dark skin. Oh ni, saya buat macam ni. Argania ni, dia boleh buat eye cream. Buat ke tu? Tu. Okay. Bawah mata kita tak jadi gelap, tak jadi kantung. Urut macam ni. Lepas tu bila kita tua sikit lagi, memang susah nak naik ni, kedut-kedut ni. Lambat sikit naik kedut. Cayalah buat siap-siap lah ni. Nanti bila tua baru nak buat, dah keluar kedut nak buat tampar kita. Faham tak? Kita buat siap-siap lah ni. Bella aku segak Bella, alhamdulillah. Skin Bella makin cerah. Semua ngasih banyak-banyak, tak ada lampu. Hampa nampak ya sebab dalam ni, dalam studio ni lampu nampak cerah. Padahal tak cerah hampa. Jangan bila-bila tak putih manalah. Tu lepas sapu tu lah dia merelit. Allah. Siapa dah pakai? Argania. Memang kena pakai hampa. Nah, moisturizer argania dia membantu untuk kecikkan pori kita. Lepas tu membantu untuk bagi jerawat cepat kecut. Macam Bella tengah jadi jerawat ni, kita tengok berapa hari dia nak ada. Okay. So next kita akan pakai sunblock guys. Baru beli 3 beradik, harap sesuai dengan skin. Terima kasih beli. Murah rezeki hampa. Dah pakai argania seminggu. Memang best pakai. Alhamdulillah. Okay, next kita pakai sunblock hampa. Okay, yang bestnya pasal sunblock ni, dia boleh jadi primer makeup sekali. Okay guys. Okay, so saya akan sapu macam tu. Okay, sapu macam tu guys. Macam tu guys. Argania seronok pakai, muka jadi moist. Alhamdulillah. Bagi dia kenal seluruh muka kita hampa. Bitok founder AP ke Bella? Dua-dua saya, bukan dua, kami tiga orang semua. Bella, AP dan juga seorang lagi Bella punya kawan. So, tiga orang. Okay, co-founder dia. Tapi Bella dia yang paling ni. Sebab tu Bella kat depan. Okay, AP. Kita punya partner lah kita panggil kak. Macam tu. Tapi orang kata apa sekali semua lah sama je. Hai Rokia. Hai, assalamualaikum. Okay, so next kita dah siap dah kita punya prepping. Kita dah buat dah kita punya prep. Okay. Nah sebelum make up Bella buat macam ni. Hampa insyaAllah hampa try buat. Make up hampa akan lagi tahan. Okay, next Bella akan pakai eyebrow gel. Daripada CPG. Okay, so kita buat kening kita hampa. Okay, so kita buat kening kita. Bagi Bella cukup lah hampa, cukup lah. Kalau orang tu
tak tahulah, bagi kita tak nampak cantik di pandangan kita, tak perlu suarakan. Bagi Bella, tak perlu suarakan. Sini Bella cakap. Tak perlu suarakan. Sebab contohlah, kita nampak orang ni tak, orang ni macam tak kena, orang ni tak kena, tak payahlah suarakan. Dalam, kalau terdetik dalam hati, ya Allah, hitamnya dia. Contohlah Allah ni tak padannya dia jadi model. Contoh, tidak perlu suarakan kot bagi Bella. Hanya sekadar terlintas di otak kita sudah. Betul tak? Sebab orang, kita boleh, mungkin kita akan lukakan hati orang apa. Kita tak sedar. Kita tengok orang tu sakit hati, sedih. Macam mana? Kita pun ada yang tak sempurna. Kita juga, cuma orang tak keluarkan je kata kita. Betul tak? Kalau kata orang kata sakit, takut teriak pula. Masing-masing dia kena confident je apa. Kulit gelap ke, macam mana ke, kan? Kan? Tak semestinya kita tu, orang kata apa, kulit kita cantik ke apa ke, semua cukup sempurna. Ada, setiap orang ni ada je tak sempurna. Tak ada siapa sempurna apa. Okay, so kita buat kening kita pakai CPG. Sama Bella, kami pun gelap, tak ada rasa nak jadi putih pun. Kan, macam Bella, kalau kulit Bella dah cerah pun, Bella alhamdulillah, dulu lagi gelap. Bella lagi gelap dulu tau. Tapi lo ni makin cerah dah sikit kulit. Tapi bukannya sebab saya ni, apa nama, buat apa bagi kulit saya putih. Saya makan bitok, so kulit saya lebih sihat. And then nampak tak kusam macam dulu, macam tu je. Okay. Okay, so kita tolak kening kita. Pakai apa ni? Pakai CPG, sayang. Kening macam biasa CPG lah. Tok pun makin hitam kan? Hala, saya okay je. Benda-benda boleh relax je. Kenapa tak relax? Ya betul Bella. Ni punca dia berjaya. Hati tak setan orang yang mengutuk. Sebab tu dia berjaya. Allah kau, oi, biasa je. Okay. Okay, so next Bella pakai apa nama, Okaya. Okaya foundation ni Bella buat sebagai Bella punya concealer, guys. Okay. Okay. So macam tu. Biasa kena skin-shaming dengan makcik-pakcik sendiri lah. Bantu benda biasa dah hampa. Mesti punya lah. Panggilan Pak Tam lah. Apa lagi. Macam-macam tu dah biasa dah. Okay, so Bella buat macam tu. Yes, dulu kecil-kecil Bella memang nak sangat kulit putih. Aku cakap kenapa aku tak putih. Kan? Kenapa aku tak putih macam orang macam tu lah. Biasalah. Tapi bila dah besar dah ni. Cantik je aku lah macam tu kan. Aku jadi model. Dulu masa Anas ambil Bella jadi model, dia siap puji lagi. Cantik lah gambar awak ni. Cantik lah awak ni. Orang okey je. Kenapa kita nak kena rasa kita tak cantik walaupun kita hitam? Aku siap jadi model. Masuk majalah, masuk apa benda, okey je walaupun aku hitam. Kan? Okay, so kita buat kita punya kening macam ni, guys. Cantik kening you all. Aduh, tak ada lah kak. Sally tu cantik ya amat. Okay, so kita buat macam ni. Okay. Ya, betul. Kami orang panggil mak hitam. Memang biasa dah lagu tu hampa. Biasa lah mulut orang. Ya, betul. Dia jangan ambil sangat lah. Kita buat tak tahu lah hampa. Macam Bella itu pun terus macam. Ya, saya memang hitam. Saya tak pernah cakap saya putih. Macam tu je. Biarlah hampa nak kata apa kan. Bella pun maafkan dunia akhirat. Siapa yang kata kat Bella kau pernah kata kat Bella kau, Bella maafkan dunia akhirat hampa. Sebab Bella tak mau. Sekali lagi kan. Kita kata kat orang-orang, takut jadi orang tu terasa. Macam Bella, insyaAllah saya maafkan dunia akhirat. Okay, so kita buat macam ni. Tapi jangan kata kat orang lain apa. Kalau orang tu apa semua, kesian kat orang. Bella tahu rasa dia macam mana. Kalau kata orang tu jenis macam tak boleh tahan dia punya ni, macam mana, kesian kat orang. So bila kita dah siap, dah buat kening kita, dab kita punya concealer hampa. Ni tips dia untuk tak mau bagi makeup kita jadi macam apa orang panggil, ada peta-peta tu. Tak mau kita dab macam ni. Dab macam ni. Okay, make sure sebelum pakai beauty blender ni, basahkan dia dulu. Dan hampa picit bagi keluar ayam semua. Tak boleh kering-kering. Tak mau kering-kering. Susah nak blend. Okay, so kita dab macam ni. Tolok night. I like pink. Yes. Kadang mereka kata Bella relax lah pakai warna putih walaupun hitam. Tak ada masalah apa. Dia bukan kata kita ni tak boleh pakai warna tu. Warna ni baik pink kat kita lah. Kita nak pakai. Janji kita confident kita pakai colour apa. Kadang setengah orang kami tak mahu lah pakai colour pink. Takut tak kena kami hitam. Boleh, tak ada masalah. Tu ikut kita punya confident lah. Kita nak pakai. Jangan duk fikir kat orang. Kita rasa kita nak pakai. Okay, so Bella pakai foundation. Seluruh muka Bella. Bubur foundation macam ni. Bukanlah banyak sangat. Ni sebenarnya satu spread je. Tapi sebab Bella tarik macam ni, so jadi nampak banyak. Nampak brush yang Bella buat untuk kening tadi, dia boleh buat untuk apply foundation. Senang tau. Bila kita dah letak seluruh muka macam ni, senang nak blend foundation. Tak ada lah kita letak sikit macam tu. Bella suka macam ni sebab lagi laju. Lepas tu lagi rata dekat muka. Semua satu muka akan kena. Buat macam ni hampa. Okay, ada lagi foundation kat tangan.
Okey, macam saya pakai foundation Okaya, kod nombor medium. Kita akan ambil beauty blender. Okey, kita ambil sugar gold punya punya minyak, okey. Okey, Bella akan buat macam ni dulu sebab tak mau bagi banyak sangat keluar dia punya ni. Okey, so macam tu. Bau dia memang sedap. Okey, tu titik 2 3 titik dekat kita punya beauty blender. Sugar gold ni guys, memang elok. Apa blend dengan apa punya foundation? And then kita dab. Tangfir besar hutan lebaran. Bella, sugar gold, ya. Yeah. Yang besar tu 29, dah, dah, dah. Yang besar ni 69. 20 ml weh, memang banyak. Kalau kata hang nak beli hak kecil pun boleh. Okay, yang kecil ni RM29 guys. Bella make up mamak ada. Ni make up mamak juga Bella pun mamak. Kedek-dek macam ni guys. Hampa tengok foundation dia akan lekat lagi cantik, nampak? Cantik gila. Okay. Bella foundation pakai apa? Saya memang Okaya hampa. Saya setia dengan Okaya. Okay, tekan link kat bawah. Kami ada jual. Pakai skincare dengan betul. Cuci muka anda. Lagi satu, jangan pakai produk yang terlampau berat. Yang tu cakap. Sebab dia akan lagi senang naik you punya ni. Sebab dia akan sumbat you punya pores. Okay, elakkan coconut oil. Satu lagi apa? Oil-oil yang jenis berat. Okay, macam sugar gold ni bagus gila. Okay. So, that the guys. Dia argan oil. Pure lah. Pure argan oil. Dia tidak ada benda-benda lain yang merapu-merapu. Okay, dek. Dek bagi skator nah, make up. Nanti skator sekali dengan tudung-tudung aku dek. Maram semua. Okay, dek macam tu lah. Bagi cukup skator satu muka hampa. Aci lah tu. Okay. Bella pakai foundation apa, Bella? Okay, foundation daripada Okaya. Siapa yang tanya Bella tadi? Ada komen seorang dia tulis. Bella, apa nama... Macam mana tadi dia kata, Bella, kami jarang pakai foundation. Tapi kami nak pakai foundation yang rasa ringan macam tak pakai foundation. Okay, guys. Yang ni. Okaya foundation ni serius nak cakap hampa. Dia tak rasa berat langsung kat muka tapi dia coverage. Ha, kadang tu kita beli yang coverage tapi dia berat. Dia penuh, rasa macam penuh kat muka. Okay, tapi kadang bila terlampau ringan, dia tak ada coverage. Ha, so you boleh pakai yang ni, insyaAllah. Okay. Kita pakai concealer. Ha, tak admin Bella kata apa? Ramai gila WhatsApp nak beli dekat kami. Kami tak jual. Concealer ni Bella tak jual. Bella habak dah pi beli dekat Guardian, dekat Watson. Jenama Maybelline. Nama dia Sen 20. Okay. So siapa yang kulit sawo matang, pakai yang ni. Okay. Pakai yang ni sayang. Okay. Aha, saya sebut satu-satu sebab kadang orang dia pun tak dengar. Okay. So kita letak bawah mata, atas batang hidung. Saya dah beli set limit Bella first time. Rasa love sangat. Thank you sayang. InsyaAllah produk-produk yang kita buat sangat-sangat berkualiti tinggi. Perfume Bella, lip matte, insyaAllah. Okay, so that. Ya, saya dah pakai concealer tu memang lawa. Okay, harga dia tak sampai RM30 lah. RM20 lebih. Limit Bella berapa? RM19 2 batang. RM19, RM29. Maybelline kena bayar kat Bella sebab promo. Okay, that. Okay, hi Bella. Berapa harga concealer tu? RM20 lebih kot kak. Tapi kalau beli masa offer, dapat harga belah-belah ringgit je hampa. Hampa kalau ada offer, pergi beli. Kan kadang tu Watson dengan Guardian buat offer kan? Macam mereka buat offer 50%. Grab this one guys. Best. Bella suka. Bella banyak je concealer ha. Bella memang suka beli concealer. Kalau Bella pergi beli apa benda produk-produk baru dekat Sephora kan, Bella akan beli concealer. Bella memang suka beli concealer tapi Bella tetap pakai yang ni. Ni yang baru. Bella tak buka lagi pun. Concealer juga ni. Concealer ni yang kak Bella pakai kat kening dah. Kening saya pakai foundation Okaya sayang. Okay, dek. Alamak nak maghrib dah Bella pang. Lambat. Fit me kot 20 betul? Sen nama dia 20. Dah beli dah lip matte Bella. Thank you kak. So, kita akan pakai blusher color pink hari ni. Blusher tanam. Okay, jenama Raisa. Okay, color pink. Dek. Salam mereka suka... Salam Bella, suka cara Bella makeup. Jelah, terima kasih banyak. Saya daripada kosong, tak tahu sekarang pandai buat kuning. Tengok, aku tengok komen sampai tak tengok dah aku bawah-bawah ni. Allah. Okay, Dad. Hai Bella, suka tengok. Thank you. Bella kedai buka. Esok Bella ada kedai, ada. Tapi Bella pi tengah hari sikit sebab pagi Bella ada kerja. Okay, Dad. Sedek balik kat sini, aku boleh kenal tu. Ya Allah. Kedai Bella kat mana? Loose tint. Okay, so next kita akan pakai loose powder. Okay, loose powder ni untuk apa? Untuk kita set bahagian bawah mata, kan? Nak bagi dia tak pecah. Selalunya kan pecah makeup, kan? Siapa yang selalu jadi pecah-pecah makeup, hampa letak ni.
Ah, dia akan tegangkan bahagian situ dan dia akan tutuplah ni lorong-lorong semua ni. Ah. Okey. Ah, tempat renyah ni ha selalu akan jadi lorong. Bella paling paling banyak tahun ni. Terima kasih. Ya, powder Okaya loose powder yang tu. Okey. So cute. Thank you. Thank you. Ah, brand apa Bella? Brand Okaya. Ah, brand Okaya kakak. Okey, next macam biasa guys. Wajib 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 ada. Compact powder mili ya. Sebab apa? Dia boleh set makeup kita. Siapa yang siapa tanya tadi Bella makeup untuk orang yang kulit berpeluh. This one. Sebab apa? Dia membantu hampa. Nampak sekali tarik dia keluar. Rak. Oh, macam filter. Okey, tutuplah ni ya. Ah, bedak ni bedak makan penampak orang panggil. Oh, bedak makan penampak. Kalau penampak tak jadi apa? Tu, macam filter. Bubuh dia terus macam pakai filter. Oh my god. Bella leluh gila-gila lah hampa. Okey, tengok sini ya. Dia jadi smooth je kat tengah tu. Siapa yang ada pori besar-besar, nampak sangat-sangat tu try pakai. And dia kalau kata you jenis macam berpeluh gila-gila, hampa letak je. Dia waterproof. Ah, dia waterproof. Kalau hampa nak pergi mandi kan, hampa macam nak pergi taman tema konon-konon kan. Macam nak pergi mandi, hampa pakai bedak ni. Aku hari tu pakai bedak ni, makeup tahan nak mampu. Sebab dia waterproof hampa. Dia boleh mandi dah layak, nak pergi berenang pun boleh. Kalau hampa nak photoshoot layak akan ni. Sebab dia memang waterproof. Sebab tu bila kata kalau jatuh layak cak tak jadi apa lah. Jadi kotor lah. Tapi makeup tahan. Alah cantiknya Bella. Terima kasih kakak. Okay, so kita boleh sapu kita punya loose powder tadi. Bedak ni laku gila dekat Thailand. So kalau siapa yang nak beli, harga dia cuma RM69 sahaja. Harga sama je dengan compact loose powder tadi. Okay, so siapa nak beli compact powder ni, Bella pakai kod natural. Kalau you putih, you pakai kod light. Macam Bella, Bella pakai natural. Lagi sesuai dengan kulit Bella lah. Seronok dengan cakap English. Lipstick apa yang Kak Bella pakai? Kak Bella memang pakai lipstick Kak Bella je yang. Bukan sebab tak mau pakai lipstick lain. Sebab saya biasa dah. Sebab dia memang tahan. Tak lekat dekat mask. Tak lekat dekat cawan. Memang tahan lama. So saya pakai lip matte saya. Okay. Macam mana muka dah elok? Ay, saya pakai Argania. Okay. So kalau pink-pink macam ni pun cantik. Okay. So kita akan pakai kalau pink ni. Okay. Pink ni Bella pakai daripada Okaya. Kod nombor 05. Okay. Laju now cakap. Okay. Senyum. Letakkan dekat buah pipi. Kita blend dia macam ni. Okay, awak naik ke atas. Ha, nampak colour dia? Ha, sebab bila colour yang lembut-lembut, hampa boleh control colour dia. Ha, faham tak control apa? Katalah terang yang amat-amat mampus aku tu. Pak, letak. Pak, merah menyala. Ha, jenuh kawan ni nak blend. Ha, so bila colour dia lembut, kita boleh ada masa untuk build dia bagi lagi terang. Lagi terang kita pak, pak. Lagi terang pak, pak. Senang je. Ha, macam tu kita duk masuk. Takkan nak bubuh garam. Pok-pok lagu tu sampai satu senduk. Ha, lepas tu nak kontrol. Macam mana susah lah. Bubuh sikit-sikit. Ha, macam tu. Okay, blend. Ha, bila suka main atas hidung sikit. Ha, passion dah. Ha, brush guna ada? Ada. Ha, blusher Okaya tu berapa kat Bella? 29 ke 39? Bella tak ingat. Apa boleh whatsapp Okaya punya team lah. Aya, asyik. Segoknya. Terima kasih banyak lah. Okay. Okay, so Bella letak apa nama highlighter dekat bahagian pipi, tulang pipi kita. Okay, siapa nak beli apa-apa boleh tekan link di bawah. Okay, next. Okay, next Bella akan ambil palette daripada CPG. Nampak macam Bella tak kahwin lagi. Allah, anak saya besar lah kok. Sagang. Okay, buh ni. Anak badan besar lemak ya. Bestnya nak pi tapi je. Nak jadi macam cik macam B. Nak jadi macam B. B tu apa? Hai Mas Liza Liza. Nak jadi macam Kak Bella. Ya sayang. Kenapa tidak? Kak Bella pun biasa-biasa je. Hai Wawa Ibu. Okay so kita blend. Woo. Love kalau kata hidung mancung ni malu. Kening ni saat kita akan pakai maskara kening sikit lagi. Suka tengok live Bella. Weh terima kasih weh. Ya Allah. Kemang pun kuang suai. Cing-cing. Terima kasih. Kok kum ka. Hai Rohana. Okay, so kita akan buat kat batang hidung sikit dekat sini. Mami nak ikut boleh, sayang. Okay, so kita buat batang hidung sikit bagi nampak lebih chance macam tu kan. Okay, so next kita akan pakai colour ni dulu. Coklat. Bedak ada tak Bella? Ada sayang. Boleh wasap-wasap sayang.
Masak-masak sayang. Banyak dah beli barang makeup belajar dengan Bella. Terima kasih. Kami buat cedih hidung je tak pernah jadi. Kening kening dah pandai. Tak apa, slow-slow belajar sebab bentuk hidung kita semua pun lain-lain kan. Jadi memang susah sikit. Okay, so next. Okay, next kita akan ambil colour ni daripada Sugar Gold. Palette Sugar Gold ni RM39 saja boleh beli. Elok gila. Okay, Bella akan blend. Okay, blend untuk masukkan dengan colour coklat yang first. Cantik Bella, thank you kakak. Okay, so untuk makeup pink-pink ni hampa boleh buat macam ni lah. First kita letak colour coklat-coklat. Then kita letak sedikit colour yang macam mauve. Ataupun kita panggil pink masam macam ni. Cantik. Okay, blend bagi jadi gradient colour. Macam tu. Wah, mana tampak pula. Okay. Eyeshadow Bella ni sesuai tak pakai colour baju colour mustard? Sesuai, cantik. Okay, blend colour yang sama dekat bahagian bawah mata. Ula, Bella pakai dua colour ni. Baik ya Bella. Ya, Mahal pun nak join. Janji pandai makeup. Bella, saya nak tanya. Colour hidung dah mancung, perlu ke shading? Tak pelik ke? Actually, kalau you nak bagi nampak lagi define, boleh je. Tak ada lah pelik pun. Okay je. Okay, so next. Nampak tak? Kita pakai colour yang sama atas bawah. Cantik tak? Okay, so kita ambil kita punya highlighter dan letak dekat sini guys. Tak apa mata hampa. Oh, mata hampa akan nampak lebih terbuka. Dia nampak macam bila orang sembang orang akan tengok mata hampa dulu. Dia akan menaikkan seri. Okeylah kat Jitra. Jitra tak ni kau hampa main kat Lustak nah sebab dekat je dengan Lustak. Okay, so kita akan pakai lip matte Bella macam biasa. Okay, my own lip matte. My favorite. Okay, so kita buat sini apa pakai? Yang ni kot Lady Boss. Warna dia pink-pink gitu cantik. Kok dah beli memang puas hati. Terima kasih. Look at that colour guys. Oh my god. Love gila. Dia colour pink mauve yang memang cantik gila. Macam nak cakap? Okay, so next Bella nak pakai mascara. Lepas tu sekejap baru Bella bubur sikit je eyeliner kat belakang ni. Okay. Okay, tengok lah. Okay, Bella tak kepik tau. Okay, actually you guys kalau beli dapat percuma pengapit bulu mata Bella ni. Tapi Bella nak tunjuk hampa kalau tak kepik jadi macam mana. Okay, bulu mata Bella memang jenis turun ke bawah. Hampa tengok lah. Okay, tengok guys. Perhatikan lah. Okay, ni satu salutan. Maksud Bella satu salutan tu apa? Kita tak celup lagi. Kita tak celup lagi. Baru satu kali pakai. Yang ni perangai Bella. Pak, kalau dia pakai mascara memang sedikit comok lah. Memang perangai dah. Okay, ni satu kali kita macam satu coating lah. Bulu mata Bella jadi pendek tau. Jadi pendek. Lepas tu macam tu. Tapi tengok. Okay, so next satu kali lagi. Bella memang selalu pakai banyak kali sapu. Okay. Oh my god, tengok dua kali dia terus macam lagi melentik, lagi terpacok, lagi tebal, lagi panjang. Siapa yang bulu mata pendek, bulu mata susah nak melentik, lepas tu tak suka pakai pengepit bulu mata sangat kan. Takut apa jenis takut-takut nak pakai pengepit bulu mata. Ni yang belah wand dia yang kecil, you guys boleh sikat bulu mata you guys. And then yang paling bestnya pasal mascara Bella, dia takkan jadi berketui. Tidak berketui-ketui kan bulu mata hampa jadi macam kaki belabuh-labuh tu tak jadi lah. Dia akan jadi selai-selai. Sikat dia macam ni guys. Tidak kau nampak macam bulu mata palsu di situ? Kenapa perlu pakai bulu mata palsu jika bulu mata anda bisa nampak macam bulu mata palsu? Macam tu kan? Bella sendiri pun yang mana pernah buka daripada dulu pun tak pernah satu pun kering lagi. Tak ada yang kering lagi. Semua memang penuh lagi. Memang boleh pakai. Faham tak? Kat kedai ada pakai ada. Okay, bulu mata bawah siapa yang pendek-pendek tu macam pakai. Yang ni panjang sangat. Sebabkan fiber dia terlampau. Kita potong sikit. Oh my god. Mulut memang macam tu kalau pakai memang. Okay, eyeliner next.
Kita nak letak eyeliner sikit je hari ni. Tepi ni je. Hai sayang adik Bella. Sayang dah cantik natural bila makeup tak macam tu. Terima kasih kakak. Okay, so Bella akan letak eyeliner tepi ni je hari ni. Okay, kita tarik dia belakang. Macam tu. Ah, sikit je Hama. Okay, eyeliner pun ada jual RM19 je. Duhai bunda, duhai ayahda, dengarlah rayuan ananda. Ah, so cantik. Beli ni. RM19 kan? Agak ni. Okay, so next kita akan letak eyeliner putih. Kita nak pergi mata kita besar kan? Ada siapa-siapa yang mata macam, mata dia macam tak bukok tau. Macam Bella ni, mata Bella bulat. Tapi kat bawah ni nampak tak ni? So Bella akan pakai eyeliner putih. Oh my god. Wow. Oh my god. Dia terus nampak. White liner tu jenama apa? Lalisa guys. Okay, so ni guys, eyeliner ni brand Lalisa. Harga dia RM29.99. Lawak. Okay, so next kita dah macam tu dah. Kita nak buat kening sikit lagi je. Okay, so kita sikat sini. Sayu hati ini makin terkenangkan. Wajah ayah bunda, lama ku. Ada jual ke maskara ni? Ada lah maskara kening ni ada jual. Cantik! Mak pakai ni dia terus macam color coklat-coklat dekat kening kita tu cantik. Okay, okay, so this is the look. Tapi saya akan tukar tudung sekejap lagi. Mata putih kat Bella sayang bersih seputih salji. Ayuh. Bella tadi dah pilih mascara lip matte dengan Bitok. Thank you so much.